Okay, hai korang. Okay, hari ni kita nak pergi buat review kereta Proton X90. Kita nak tengok di mana Isofix dia, di mana top tether dia untuk meletakkan kasih. So, jom. So, kepada parents yang ada keinginan untuk beli Proton X90 ni, okay, korang boleh tengok keluasan depan ni. Luas tau. So, kalau korang beli kasih yang 360, korang first korang boleh letak Isofix sebab dia dah bagi tanda. And then memudahkan lagi untuk korang pusing kasih tu sebab 360 nak bawa keluar baby semua dengan keluasan yang ada ni. So senanglah untuk parents. Tapi lagi satu, belakang tak boleh kan? Belakang kita tak boleh letak kasih. Depan saja. Depan dua kasih. Dengan keluasan yang ada, saya rasa kasih tu kalau korang beli kasih yang pedal dia besar pun muat juga. Okay. X90, dia punya top pedal adalah di bahagian sini lah. Ada dua, satu dan dua. Kepada korang, parents, okay, dekat Malaysia ni, undang-undang dia, jangan letak kasih di bahagian depan. Okay, kenapa? Satu, airbag dekat sini. Okay, yang korang ni pula dekat dia punya seat pun ada juga airbag. So, bila berlaku kemalangan, bahaya tau keadaan baby korang yang ada dalam kasih. Boleh terlambung ke belakang, boleh jadi tak selamat lah situation tu. So, that's why kita prefer kalau kasih, kita letak belakang. Atas pun ada airbag juga. Ni, airbag. Nampak tak? Bila accident, sangat-sangatlah bahaya untuk anak korang, okay? Walaupun airbag dekat bahagian sini, kasih tu tetap selamat. Baby korang pun tetap selamat sebab kedudukannya di atas, bukan di depan macam passenger seat tadi. So, that's why lah kita prefer kalau pasang kasih, kena tengah-tengah ni ataupun sama ada seat ni ataupun seat yang lagi satu. So yang bahagian belakang, seat belakang dia tak ada top pedal lah. Dia boleh simpan je bagi selalu space. Tak ada. Kalau situation ni, parents yang ada X90 lah kan, kalau korang nak beli travel system, korang boleh tau guna kereta ni sebab dia punya keluasan bonet dia tu luas. Selalunya travel system kalau kita lipat memang jadi besar. So ni okey lah. Jadi korang dekat rumah dah ada dah kereta X50 Proton kan? Okay, kita nak tunjuk Isofix dia belah sini. Okay, maybe korang tak nampak lah, nanti kita akan tunjuk gambar. Isofix dia jelas tau. So dekat sini kita boleh tengok dia easy installment. Kalau korang beli kasih yang Isofix punya, memang senang lah untuk kita install. Just click sahaja. So tak payah cari-cari dia punya lubang semua. So memang gempak. X50 pun gempak. Pakai Isofix, sasal lah kena letak pedal kan? So top pedal dia ni. So senang, just benda dekat belakang dah tersedia, jelas pula tu. Siapa ada X50 boleh install kasih dekat kita orang je. Jangan lupa datang beli sekali, okay? Alright. Okay, kepada warga Kedah yang terutama duduk di Kulim, kalau korang nak survey X90 Proton ataupun apa-apa kereta Proton, korang boleh datang kat sini bersebelahan Brother Bear dan juga depan Lotus Kulim. So datang ramai-ramai, okay?